Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Rozman dan anda sedang menyaksikan Niaga AWANI. Seperti biasa saat ini kami akan bawakan pelbagai tumpuan mengenai perkembangan terkini niaga dan ekonomi dari tempatan hingga ke antarabangsa. Dan kami akan bersiaran selama 1 jam 30 minit untuk bawakan anda pelbagai perkembangan mengenai prestasi ringgit, pasaran bursa Malaysia termasuk juga dengan pasaran serantau. Dan kami akan mulakan dengan subsidi di mana kerajaan dijangka menanggung subsidi lebih 100 bilion ringgit setahun sekiranya harga minyak mentah dunia mencecah $100 Amerika setong, melainkan reformasi dilaksanakan terhadap sistem subsidi. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata perbincangan berkenaan subsidi bersasar tidak dapat dielakkan apabila melibatkan anjakan besar yang perlu dilaksanakan untuk mengukuhkan kedudukan fiskal negara. Menjawab pertanyaan Datuk Seri Johari Abdul Ghani, BN Titiwangsa berkenaan komitmen politik bagi melaksanakan subsidi bersasar ini, beliau menyatakan keyakinan bahawa kerajaan perpaduan akan melaksanakan tindakan yang betul dan membuat perubahan sepenuhnya berkenaan subsidi bersasar. Saya yakin bahawa kerajaan perpaduan ini kita berada di dalam kerajaan untuk melakukan perkara yang betul. Jadi insya-Allah kita akan mengubah sepenuhnya mengenai subsidi bersasar ini. Sebab itu untuk saya jelaskan dengan lebih panjang, bagi saya jelaskan dahulu, mungkin saya akan menjawab apa yang nak dicelah. Bagi tahun 2022 sebenarnya untuk mengukuhkan lagi yang disebut oleh Titiwangsa tadi, kerajaan menanggung subsidi pukal lebih daripada 80 bilion. Ini hanya untuk RON 95, diesel, LPG dan elektrik. Dan pada hari ini, harga minyak mentah di dunia telah mencecah $95 setong. Dan dia akan mencecah $100 setong tidak lama lagi. Pada harga itu, maksudnya subsidi yang ditanggung oleh kerajaan boleh melepasi 100 bilion setahun kecuali kita mereformasikan sistem subsidi kita. Sementara itu, kerajaan akan membentangkan kertas putih bagi dasar gaji progresif dalam sidang Dewan Rakyat akan datang. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata, inisiatif tersebut antara usaha dilakukan kerajaan untuk menambah baik kehidupan rakyat. Selain daripada mencapai status negara berpendapatan tinggi, kita juga nak memastikan gaji rakyat juga tinggi setaraf dan sepadan dengan status itu. Sebab itu kerajaan telah meluluskan dasar gaji progresif yang akan memperuntukkan sejumlah dana kerajaan setiap tahun untuk mewujudkan ekosistem penggajian di sektor swasta untuk menaikkan gaji rakyat secara berkala. Kertas putih mengenai dasar gaji progresif ini insya-Allah akan dibentangkan dalam sidang Dewan yang akan datang yang boleh diperhalusi oleh anggota Dewan sekalian. Cakap mengenai Belanjawan 2024 yang tidak lama lagi yang akan dibentangkan pada Oktober ini, untuk kita teruskan dengan perbincangan kita bercakap mengenai wanita. Terutamanya dalam perniagaan dan keusahawanan. Menurut data Jabatan Perangkaan iaitu 47.9% populasi Malaysia adalah golongan wanita. Ia merangkumi 15.7 juta penduduk yang mana angka ini memainkan peranan yang cukup signifikan dalam menjana ekonomi negara. Usaha pemerkasaan golongan wanita bukan hanya melibatkan soal menempatkan mereka dalam sektor pekerjaan dengan gaji bermaruah. Sebaliknya, keterlibatan mereka dalam keusahawanan dengan kapasiti yang lebih besar. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM melalui Jabatan Pembangunan Wanita JPW melaksanakan program penjanaan pendapatan wanita Wijana 2023 bagi membimbing wanita yang ingin menjana pendapatan melalui keusahawanan. Menurut Rozman, laporan statistik upah pekerja iaitu sektor formal suku tahun pertama 2023 di mana ia telah mengeluarkan terbitan median upahan bulanan mengikut jantina dan yang terkini daripada bulan Januari, Februari dan Mac. Setakat Mac 2023, median upahan bagi lelaki adalah lebih tinggi berbanding wanita iaitu RM2,664 manakala wanita hanya adalah RM2,545. Dan sudah sedia untuk mengulas lebih lanjut kita bersama tetamu kita yang bersedia dalam talian adalah Profesor Dr. Rozman Abdul Rahman, merupakan Timbalan Dekan Jaringan Industri dan Masyarakat Sekolah Perniagaan dan Ekonomi UPM. Saya nak ucapkan terima kasih Doktor kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Dan ini sebenarnya adalah pertama kali Dr. Rozman bersama kami, betul? Ya, betul. Apa khabar, Doktor? Alhamdulillah.
Doktor, bercakap mengenai peranan wanita yang cukup signifikan, kita tahu ia telah evolve dan semakin berubah. Jadi, apakah permasalahan utama atau cabaran dalam menjayakan keusahawanan wanita ini dan kenapa fokus utama adalah wanita dan tidak secara keseluruhan? Terima kasih Nina atas jemputan pagi ini dan soalan yang diutarakan. Mungkin sebagai permulaan, seperti kita tahu, Belanjawan 2023 telah memperuntukkan 300 juta bagi menyokong perniagaan mikro usahawan wanita dan belia. Di samping kemudahan pinjaman di bawah agensi seperti Bank Negara Malaysia, Bank Simpanan Nasional dan Tekun dengan dana tersedia berjumlah 1.7 bilion. Demi menjayakan usaha ini, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyasarkan 10,000 wanita seluruh negara menyertai program keusahawanan wanita bangkit pada tahun ini. Dan sememangnya banyak program-program pemerkasaan usahawan wanita terlibat Sekunita melalui Tekun Nasional, program wacana ilmu wanita inspirasi itu yang dianjurkan oleh Jabatan Kemajuan Masyarakat dan FMI Corp. Dan di sini juga agensi-agensi lain seperti Kementerian Komunikasi Multimedia, Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDAC turut bekerjasama memperkasa usahawan wanita menguasai dunia digital melalui rangkaian e-dagang, tempatan atau antarabangsa. Dan di sinilah cabarannya apabila berhadapan dengan dunia digital, kita lihat perniagaan milikan wanita merangkumi lebih kurang 20.6% daripada keseluruhan jumlah PKS di seluruh negara. Dan berdasarkan Banci Ekonomi 2016, bilangan perusahaan wanita ini meningkat 44% sejak tahun 2011 tapi masih tidak mencukupi. Dan kita perlukan lebih ramai usahawan wanita di negara ini kerana mereka juga menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara dan memberi peluang pekerjaan. Berbalik kepada soalan Nina tadi, apakah cabaran dalam menjayakan usaha wanita ini? Rata-rata kita lihat melalui program-program yang telah Sekolah Perniagaan Ekonomi jalankan, kita lihat persaingan yang kian mencabar, kekurangan sumber modal. Sebenarnya banyak cabaran yang dihadapi oleh usahawan wanita kita, termasuklah pengetahuan teknikal yang kurang pengetahuan menjalankan aktiviti pemasaran contohnya, dan strategi pemasaran yang kurang berkesan. Juga kurang mahir dalam pengurusan pentadbiran organisasi, juga masalah mendapatkan kredit daripada pembekal. Itulah antara cabaran-cabaran yang kita hadapi, yang kita dapati dihadapi oleh usahawan wanita kita. Ya, iaitu cabaran itu juga adalah merupakan kekurangan yang perlu kita atasi ketika ini. Jadi, bagaimana pelibatan universiti, institusi pendidikan dalam usaha memperkasakan usaha wanita di luar sana? Apakah program-program yang telah dilaksanakan dalam tempoh pelibatan SPE bersama usahawan wanita ini? Okey Dina, jika dilihat jumlah usahawan menerusi program di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, seramai lebih kurang 10,000 wanita Melayu di Selangor terlibat sebagai usahawan pada tahun 2020. Jadi melihat situasi semakin ramai wanita terlibat dalam perniagaan dan usahawanan ini selepas pandemik terutamanya, SPE mengambil inisiatif mengajukan program pembangunan wanita PKS khususnya kepada komuniti sekitar Lembah Kelang dan beberapa negeri lain. Dan SPE UPM menyahut saranan Menteri Pendidikan Tinggi yang mahukan warga universiti turut turun padang, menyumbang bakti kepada masyarakat dan meneruskan libat urus dengan masyarakat melalui program outreach. Saranan ini juga sebenarnya bertepatan dengan kehendak dua badan akreditasi antarabangsa, AACSP dan EQUIS, yang diperoleh oleh SPE, di mana SPE adalah satu-satunya sekolah perniagaan pertama di Malaysia yang mendapat dua akreditasi tersebut. Dan akreditasi ini menghendaki aktiviti yang kita jalankan haruslah memberi impak kepada masyarakat. Dan bagaimana SPE merealisasikan peranan ini? Kita mempunyai ekosistem di mana pihak industri sebagai rakan strategi SPE berkolaborasi dalam menyumbang dana bantuan keuangan dan alatan usahawan kepada komuniti terlibat. Seterusnya, tenaga akademik SPE akan membimbing usahawan yang dipilih untuk dibantu sehingga berjaya melalui pemindahan ilmu perniagaan tersebut.
Dan adalah program-program Nina yang kita jalankan sepanjang tahun. Sudah tentu kita pun wanita-wanita di luar sana terutamanya di peringkat keusahawanan, perniagaan, mungkin apa boleh kongsikan antara tip ataupun perkara utama yang perlu kita tekankan untuk pastikan usahawan wanita ini terus berdaya upaya dan juga kita dapat tingkatkan saingan mereka. Okey, untuk kita melihat kepada saranan atau tips tu, mungkin saya boleh katakan contohnya SPE, kami mengadakan banyak program-program keusahawanan daripada utara tanah air hingga ke selatan. Daripada 2018 lagi kami telah bersama-sama dengan rakan strategi SPE, terutamanya QSR Holdings, Brand Holdings Malaysia Berhad, yang menyumbang dana bantuan dan kami menyalurkan kepada golongan-golongan wanita ini. Itu kami dapati bahawa golongan wanita mesti terlibat mesti melibatkan diri, menganggotai mana-mana persatuan, pertubuhan dan juga program-program yang dijalankan. Maksudnya SPE menawarkan program-program ini secara percuma juga kepada usahawan wanita dan amat penting ini dapat membantu mereka untuk mendapatkan lebih banyak ilmu pengetahuan tentang perniagaan dan maklumat-maklumat terkini, contohnya geran penajaan dan itu akan dapat membantu mereka meluaskan perniagaan dan memantapkan lagi kualiti perniagaan masing-masing. Prof, berbakikan 2 minit kalau saya nak tambah sedikit data dan statistik secara globalnya 57% daripada wanita menggunakan internet berbanding dengan 62% daripada warga lelaki. Mengikut maklumat daripada Pertubuhan Telekomunikasi Antarabangsa ITU, daripada anggaran 2.7 bilion orang yang pada masa ini tidak menggunakan internet, majoritinya adalah wanita dan kita boleh cakap gadis. Dan dalam negara-negara kurang bangun, LDCs hanya 19% daripada wanita yang menggunakan internet berbanding dengan 31% daripada lelaki. Dan kita tak nak cakap wanita ni pakai internet dan digital ni sekadar nak jadi influencer sahaja. Jadi bercakap mengenai teknologi digital dan segalanya revolusi digital, adakah ia dapat membantu lebih ramai wanita untuk bekerja, berkecimpung dalam dunia perniagaan dan bagaimana perkara ini dapat memberi impak terhadap penyertaan wanita dalam pasaran tenaga kerja terutamanya? Betul Nina, lanjutan daripada sesi jelajah pemindahan ilmu yang saya sebutkan tadi kan, inisiatif SPE juga contohnya pada tahun 2022 kami mengadakan pemindahan ilmu jom berniaga online bersama Shopee dibawa oleh SPE kepada kumpulan usahawan wanita di Selangor. Memang kita dapati usahawan wanita kurang menggunakan digital kerana tidak mahir tadi tu. Itu adalah salah satu daripada cabaran yang saya sebutkan pada awal tadi adalah penggunaan teknologi itu sendiri. Mereka takut untuk menggunakannya dan tidak yakin. Jadi pada Julai 2022 kami mengadakan pemindahan ilmu ini dan nampaknya peserta menyatakan program ini memberi ilmu yang berharga dalam memberi semangat untuk mereka memulakan perniagaan secara online atau atas talian. Dan 95% peserta lah menyatakan mereka perlu memahami kepentingan mempelajari cara perniagaan tu untuk membina semangat untuk meneruskan perniagaan melalui kaedah berlainan daripada biasa. Dan nampaknya perkongsian-perkongsian itu harus diteruskan bersama dengan kumpulan-kumpulan usahawan wanita yang lain dan saya yakin kita dapat mensasarkan lebih ramai usahawan wanita yakin untuk menggunakan aplikasi digital pada masa akan datang. Walaupun 50% populasi di Malaysia adalah wanita dan peranan mereka bukan hanyalah sekadar untuk menjaga keluarga, memasak, membersih rumah, tetapi mereka sekarang lebih mempunyai keyakinan yang tinggi untuk berkecimpung sama dalam dunia perniagaan dan juga arena keusahawanan. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada tetamu kita Profesor Dr. Rozman merupakan Timbalan Dekan Jaringan Industri dan Masyarakat Sekolah Perniagaan dan Ekonomi UPF. Serta tentu kita akan berdiskusi lagi untuk masa depan dan semua ini akan kami rangkumkan dalam AWANI.com dan semua platform digital Astro AWANI. Dan itu adalah tajuk mengenai wanita. Sudah tentu kita nak bercakap mengenai antara data yang telah diterbitkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia DOSA mengenai the hottest job in 2022, iaitu pekerjaan paling popular pada tahun 2022 pada tahun lepas. Dan tadi kita bercakap mengenai penyertaan wanita. Sudah tentu kita nak lihat di pasaran pekerjaan bagaimanakah pekerjaan ataupun industri-industri yang mempunyai pengambilan pekerjaan
pekerja yang tinggi. Di sini saya akan kongsikan antara data yang terkini yang dikongsikan oleh DOSEP sendiri untuk kita lihat antara jawatan yang popular pada tahun 2022. Kita dapat saksikan di sini di bawah pengiklanan dan pemasaran profesional, iaitu antara 3 jawatan popular yang dapat kita saksikan di sini adalah mempunyai eksekutif jualan, sales eksekutif sebanyak 16,035 dan diikuti juga dengan 8,367 untuk eksekutif pemasaran dan 5,275 adalah pembangunan perniagaan eksekutif. Dan ini adalah antara 3 jawatan popular yang paling tinggi yang dikenali dan diingini pada tahun 2022. Seterusnya untuk kita lihat di bawah sales eksekutif, berapa jenis pekerjaan, iaitu ada 2, iaitu pertama sepenuh masa. Sepenuh masa sudah tentunya lebih tinggi, mencatatkan sebanyak 1,750 lebih tinggi berbanding hanya jenis pekerjaan separuh masa iaitu sebanyak 26. Selain itu, kalau kita teliti bagaimanakah pencapaian pendidikan mereka, dan kita lihat iaitu sarjana muda yang paling tinggi sebanyak 4,670 dan diploma sebanyak 1,756. Ini adalah iaitu pekerjaan yang di peringkat pencapaian pendidikan mereka, iaitu sarjana muda dan juga diploma. Untuk kita lihat juga pada masa sama bagaimanakah peringkat pekerjaan, iaitu job levels. Di sini new graduate, graduan baharu sebanyak 111, diikuti juga dengan eksekutif sebanyak 38. So nampak kita dapat lihat banyak graduan baru, fresh graduate yang terlibat dalam pekerjaan sales eksekutif ini. Seterusnya untuk kita lihat bidang pengajian, iaitu fields of study yang kita dapat saksikan di sini ada 3. Yang pertama sekali yang boleh saya kongsikan antara yang tertinggi adalah marketing dan advertising, iaitu sebanyak 1,401 pemasaran dan pengiklanan, terikut juga dengan pengurusan dan pentadbiran dan sains komputer. Kedua-duanya lebih kurang 800 ke 1,000 untuk bidang pengajian di bawah kategori tersebut. Dan untuk kita lihat pengambilan pekerja mengikut negeri, hiring states yang paling tinggi adalah wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 6,312, diikuti juga dengan Selangor 3,000 lebih dan Johor 1,000 lebih. Seterusnya untuk kita lihat bagaimanakah pengambilan pekerja yang mengikut industri, hiring industri. Yang pertama yang paling tinggi sekali adalah perdagangan borong dan runcit, iaitu repair motor and motorcycle sebanyak lebih kurang 4,800 dan ikuti juga dengan sektor ataupun industri pembuatan 3,000 lebih dan profesional saintifik dan aktiviti teknikal sebanyak 1,373. Dan kebanyakan di bawah sales eksekutif, kemahiran yang kita dapat lihat adalah kemahiran yang tinggi dan kemahiran yang paling popular adalah kemahiran mempunyai keupayaan ataupun kita boleh cakap skill dalam bahasa Inggeris 2,831 dan sebanyak 2,751 untuk bahagian pemasaran marketing, dan terakhir adalah bahasa Malaysia sebanyak 1,793. Dan untuk anda lihat, ini adalah secara keseluruhan antara pekerjaan dan jawatan yang kita boleh cakap paling popular, dan pekerjaan paling popular pada tahun lepas adalah sebanyak iaitu advertising marketing sebanyak 57,063, diikuti juga dengan administrative associate professional sebanyak 30,000 dan accounting juga antara yang 5 pekerjaan popular, iaitu sebanyak 27,504 accounting dan auditors, dan iaitu managing director dengan ketua eksekutif sebanyak 26,276 dan termasuk juga dengan software development sebanyak 21,340, dan ini adalah top 5 kerja paling popular yang kita dapat saksikan pada tahun 2022. Dan jangan ke mana-mana, kita akan berhenti seketika kembali selepas ini. Season baru Premier League. Aku tak sabar nak tengok tau. Tapi jangan sampai ada gangguan sudah. I say main selesa nampak? Lain macam pakaian. You sejak bila tengok bola ni? Kenapa? Takut kalah? Okey, kita make a deal. Siapa kalah, dia kena basuh pinggan selama sebulan. Deal. Sebenarnya I sayang you lebih daripada Chelsea tau. Sayang. Season baru Premier League dah start. Takkan nak tengok highlight kat YouTube je. Tak best. Suspend tak ada. Jadi akan lagi kencang kalau digabungkan dengan pack sukan Astro dengan Astro Fiber. Cangkecak. Budak-budak tim kriket ni ada masalah disiplin kan? Ponting, rosak harta benda, mencuri. Dulu dia orang bega. Tapi semua dah berubah dah. I ask you for an average team, not a trash like this.
Bertemu kembali dan kita akan teruskan berkongsikan data dan statistik terkini oleh Jabatan Perangkaan Malaysia yang sekali lagi telah berkongsikan bagaimanakah prestasi bulan Ogos untuk perdagangan yang kita dapat saksikan perdagangan luar negeri 2023 pada bulan Ogos setakat ini. Dan untuk kita lihat bagaimanakah prestasi di sini untuk ekspor dan import di mana ia telah kedua-duanya telah mencatatkan penurunan sebanyak 18.6% kepada 115.2 juta untuk ekspor dan 21.2% penurunan import. Dan jumlah dagangan kita juga menurun hampir mencecah 20% sebanyak 213 bilion ringgit. Namun imbangan dagangan kita iaitu meningkat sebanyak 0.1% kepada 17.3 bilion ringgit. Selain itu untuk kita lihat bagaimanakah prestasi ekspor dan import daripada tahun lepas bermula pada Januari 2022 sehinggalah yang terkini Ogos 2023 sudah tentu prestasi pada tahun lepas iaitu pada Ogos tahun lepas sebenarnya lebih tinggi di mana kita dapat lihat ekspor sebanyak 141.5 bilion ringgit ia menurun sedikit kepada tahun ini iaitu prestasi tahun ke tahun sebanyak 115.2 bilion ringgit dan import juga iaitu dapat kita saksikan 124 bilion telah menurun juga dalam masa setahun iaitu sebanyak 97.9 bilion ringgit dan ini adalah kita dapat lihat perbezaan Ogos dalam masa setahun. Seterusnya untuk kita lihat bagaimanakah prestasi ekspor dan import mengikut sektor yang terbahagi kepada tiga dan malangnya ketiga-tiga sektor ini mengalami penurunan pada bulan Ogos tahun ini di mana pembuatan ekspor dan import kita dapat lihat mencatatkan penurunan sebanyak 17.7% kepada 98.4 bilion ringgit termasuk juga dengan import turun lebih jauh berbanding ekspor itu sebanyak hampir 20% kepada 82.8 bilion ringgit. Manakala sektor perlombongan juga kita dapat lihat mengalami penurunan ekspor dan import kedua-duanya iaitu mencatatkan 23.1% untuk ekspor dan import mencatatkan penurunan sebanyak 37.7%. Manakala sektor pertanian juga masih mengalami penurunan iaitu penurunan hampir mencecah 30% ya iaitu sebanyak 7.6 bilion ringgit sahaja dan 5.4 bilion ringgit untuk import iaitu sebanyak penurunan 14.4% penurunan terhadap sektor pertanian yang kita dapat saksikan dan apa yang kita dapat teliti lagi adalah import bagi BEC dan juga penggunaan akhir. Di sini anda dapat lihat tiga di mana ketiga-tiga ini hanya satu saja yang mengalami peningkatan pada bulan Ogos tahun ini sebanyak 5.4% kepada 10.7 bilion ringgit iaitu barangan modal. Manakala penurunan barangan perantaraan mengalami penurunan sebanyak 22.6% kepada 51.5 bilion ringgit. Manakala barangan penggunaan juga mengalami penurunan 8.5 bilion ringgit iaitu penurunan sebanyak 5.4%. Sudah tentu ini adalah prestasi yang kita dapat lihat hanya penurunan tapi malangnya juga rakan dagangan kita juga menurun dengan ASEAN. Kalau kita lihat sumbangan hanya 27.9% saja untuk Ogos 2023 dengan ekspor mencatatkan penurunan yang paling lebih tinggi berbanding import sebanyak 20.6% manakala import mencatatkan penurunan hampir mencecah 10%. Dan tiga rakan dagangan utama yang kita dapat saksikan seperti biasa China, Amerika Syarikat dan Singapura kita dapat lihat tiga rakan dagangan utama kita dalam perdagangan ekspor dan import kedua-duanya menurun. Kecuali satu saja yang kita dapat lihat negara jiran kita Singapura iaitu import rakangan dagangan utama bersama import di negara Singapura kita meningkat sebanyak 0.2% kepada 12.6 bilion ringgit. Dan ini yang dapat saya kongsikan mengenai perdagangan luar negeri Malaysia untuk bulan Ogos 2023 dan selepas ini saksikan ringkas dagang. Epicom Berhad yang dahulunya dikenali sebagai Konsortium Transnasional Berhad menerusi anak syarikatnya Transnational Builders Sdn Berhad berjaya meraih kontrak kerja-kerja struktur berjumlah 34.5 juta ringgit. Kumpulan itu menerima surat anugerah daripada Wanson Construction Sdn Berhad untuk pelaksanaan dan penyiapan kerja-kerja struktur sebuah pangsempuri kediaman di pantai dalam Kuala Lumpur. Sentra Global Berhad berjaya menerima kelulusan daripada pemegang sahamnya bagi memperoleh baki 30% kepentingan atau 630 saham biasa dalam RYRT International Sdn Berhad dengan harga 13.26 juta ringgit.
Pertimbangan pembelian 13.26 juta ringgit akan dipenuhi melalui penerbitan 10.2 juta ringgit saham biasa baharu dalam Sentral Global, saham pertimbangan pada harga terbitan RM1.30 setiap saham. Untung bersih Sintex Packaging air keruh berhad menjunam 98.7% kepada RM149,000 pada suku keempat berakhir 31 Julai 2023 berbanding RM11.4 juta setahun sebelumnya. Kerugian itu disebabkan oleh kemerosotan nilai muhibah yang lebih tinggi sebanyak RM22.71 juta untuk operasinya di Myanmar. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Alright, this is AWANI Green Action segment. We're going to continue talking about diapers. And before that, I'm going to share with you some statistics. On average, newborns go through about 8 until 12 diapers per day and about 3,100 diapers in their first year alone. Multiply that by the number of babies born each year. That's a staggering amount of diapers disposed of yearly. But how many of them are biodegradable and how many will still be around even when the baby is all grown up? Let's talk to a mompreneur who turned her passion for sustainability in baby care into biodegradable diaper brand. I would like to introduce to you Michelle Tay, the founder of Me. I want to say thank you very much for joining us. How are you? I'm fine. Thank you so much, Nina and the team for the opportunity. All right, this is your first time? Yes. Okay, wait. It's quite nervous. Okay, again? Okay. No worries, yeah, okay. Maybe you can share about more of your personal journey as a mompreneur and what inspired you to build Earth and Me. Okay. I'm hold on. No worries. Sorry about that. Okay, this one maybe you can talk about when do you start actually with this? Okay, I started my business in just June, which is about 3 months ago. 3 months ago. So it's a very new baby. Okay, I'm a mother of 2 young children. I'm an environmental science graduate. Okay, Can I pause a bit? Wait, no worries. So sorry about that. No worries. Okay. Our guest is a little bit nervous. Maybe we can start a bit. Yeah, no worries. We can start. Maybe I can start with my first questions. I'm going to repeat, but it's fine. Okay, maybe firstly. Because I don't want to show people that no worries. This is live. This is live, but don't worry. Maybe we can start by sharing with us how did you start with this? Maybe you as a mom, so definitely you want to help the moms out there. So what inspired you to start this business? Okay, I'm an environmental science graduate. I'm a mother of 2 young children. I give up my job when I have my first newborn because I decided to take care of my first newborn. Okay. All this while, I'm a housewife of 2 young children. On one particular day, when I was trying to change the diapers for my daughter, I felt guilty. I felt guilty for the numbers of diapers and wipes that I've been contributed thus far since my newborn, and it has all landed into the landfill. So I decided to make up my mind to do something about it in order to reduce my carbon footprint as an eco-conscious parents like me. So I started to research a better options of biodegradable disposable diapers and wipes. And that is why it inspired me to establish my homegrown brand called Earth and Me. Being a mom, being a mompreneur, you gotta be busy, honestly, out there. Indeed. So that definitely, but it's as a woman, something to be proud of, definitely. Yes. So building this brand, maybe it's not easy when you have to consider a lot of environmental aspect. Maybe you can share with us what are the challenges that you face in building this brand and how do you overcome it? Yes, actually I have, my main challenge is actually because I have 2 young children to take care of at home. So it is indeed a challenge for me because I need to juggle between my family and also my business. Besides that, I do not have much knowledge on the business side. So I need to spend a lot of time and effort. You have to invest. Yeah, invest and to build my brand awareness and so forth. So lucky enough that I have my family to support me because
I know that I'm doing in a good intention to help out, to provide the best and safest baby disposable diapers and wipes to the babies, and at the same time, I'm trying to protect our Mother Earth. So I continue my business with faith and perseverance. When you're developing this product, biodegradable Pampers, definitely comes a lot with awareness that you realize something that, oh, this is something that we can see that challenges that parents face when choosing an essential product for their children. So when you first started, what do you feel like, okay, this, you have to think of, this is the product, it's healthy for my baby, but you have to think, but it has to be environmental friendly because you're not going to keep it, you have to throw it away. Yes. So what are the essential product facing when you have to choose a product for your babies? Okay, so as a parent, I think the challenging part is whereby there's a lot of baby products in the market that probably we might not have the right knowledge to choose which one is better for our children, which one is more suitable for the babies, something like that. Besides that, I think Malaysia still lack of some eco-friendly products. That means for example, like biodegradable disposable diapers and wipes, which is definitely a better options in order to be kinder to our earth while we are practicing our sustainable parenting. All right, talking about your products here, Earth and Me, we have Pampers, we even have like wet tissue over there? Yes, we have a wet tissue over here. Yeah, this is my biodegradable natural cleansing wipes, and this one is our biodegradable organic bamboo diapers, and this one is the diapers, disposable diapers. I do not have a baby yet, but definitely I will put this on my to-do list to be when I become a mom. Definitely. So we can say this product. How can you differentiate itself from convention baby care from Earth and Me? Okay. Basically, our diapers and wipes are made of biodegradable material, which is also a natural and sustainable material. Our bamboo diapers is made of 100% bamboo fiber on the top and back sheet of our diapers, whereas our wipes is made of chlorine-free wood pulp from sustainably managed forests. Yeah. So the difference between the conventional baby diapers and wipes is basically they are made of plastics, and it takes a few hundred years to decompose. Whereas for Earth and Me, generally in the natural environment, our organic bamboo diapers can biodegrade 61% in 75 days. And as for our wipes, it can biodegrade 100% in 45 days in the natural environment. Yeah, so this is definitely be kinder to our Mother Earth, and at the same time, because our diapers do not undergo, for example, our diapers and wipes do not undergo any chemical processing, so definitely there will not be any harmful chemicals that will expose to the babies. At the same time, you can notice our diapers. Our diapers do not have any fancy illustrations. Oh, yeah. It's can just I plain have a white. touch? Yes, you have a touch. Wow. So basically, we do it's not very want. Soft. Yeah, it's very soft very because bamboo itself, we have the bamboo fiber over here and at the back. So this is the first layer that touches the baby's skin. So we ensure that they do not have any chemical processing. So that is the reason why I say our diapers are eco-friendly, and we do not lead to any baby bottom rashes and skin irritation for the babies. And at the same time, the reason why we do not have any fancy illustration, because we wanted to make it just eco-friendly to reduce any unnecessary synthetic dyes or inks that probably will also irritate baby skin. And this is even better and kinder to our earth. At the same time, maybe you can tell us about your research and development. Was it tough to come with the formula for the products? Yeah, actually it's not, because I want to look for a sustainable and renewable materials, okay, for the baby diapers, because as far as you know, when like diapers that are mostly made of plastic,
once it's used, we have to throw it into the landfill. So basically, we are trying to source from a reliable sourcing supplier that have the environmental certifications and accreditations to ensure that our baby diapers and wipes quality is at the topmost quality and safest for the babies as well. And lastly, where can the new moms out there, maybe the moms who want to shift to a new brand, maybe like Earth and Me, where can they get it? Okay, I have our official website, www.earthandme, EARTHN, the alphabet N and ME.co. Besides that, we do have in the Shopee as well. Yeah. So this is where you can find out more about us in our website. All right, definitely this is a good sharing for all moms out there. This is good news. Inspiration coming from a mom itself, trying to do better not only for the kids but for the earth and our people. Correct. Again, I want to say thank you very much to the founder Earth and Me. I'm Michelle Teh, and definitely we will upload all of this discussion within astroawani.com and all platform of digital Astro Awani. Don't go anywhere. We'll be taking a short break and we'll be right back. Semoga tahun ni akan jadi the best season ever. Apa jadi kat anak aku? Memang kau yang aku cari, kau tak? You buat apa kat sana? Kalau bukan sebab aku, Sana takkan jadi pelacur. Thanks. You're wasting my time. DJ, do something. Kita kena cancel show ni, okay? I dah tak boleh tolerate tengok perangai you ni, tahu tak? Stop doing voice. What? $1 Million Boys. Stream di Astro Ria dan On Demand. Out full throttle and we're underway. Banyai, then that's beautifully done on the inside of Malaysia's Vagrant. Banyai on the inside of Martin into turn number 7. What a move this is. He's got Bender and Miller in front of him. How close was that? Banyai has this British Grand Prix covered. It's been an absolute classic. The MotoGP, live on Spo TV. And we're back on Niaga AWANI talking about online fraud on the rise globally, and the recent pandemic having accelerated online transactions. Concern are being felt by the expansion of digital solutions such as instant loans, real-time payments. The pandemic fueled digital onboarding and contactless services. Accelerated digitization has been accompanied by increased fraud and cyber risks, evidenced by Malaysia witnessing over 55,000 cybercrime cases with losses amounting to 1.8 billion ringgit from 2021 until July 2023. And to discuss further, joining me this morning is Eric Haberger, Group CEO of CTOS Digital. I want to say thank you very much for joining here. How are you, Eric? Excellent. Thank you so much. I'm great. How about you? I'm good. Definitely fantastic to have you here. Maybe, Eric, we can start some of the key highlights that you can share and the results from the 36-month report released by CTOS IDGuard regarding the potential fraudulent application in the Malaysia's banking sector. Sure. CTOS IDGuard has been in the market. It's the first and only fraud bureau that aggregates the applications from the top banks in the country. We do this real time, so every application for these top banks goes through our platform, and we perform the analytics via our fraud databases and the systems that we have. We check online and we identify any potential or suspicious applications. So we have done in the last 3 years verification of over 7 million applications in all sorts of credit types in the market, and we've been able to identify 5,700 credit applications, confirmed frauds, saving 319 million ringgit to the partner banks.
All right, how does CTOS IDGuard leverage on CTOS extensive database and suite of fraud and identification services to detect potentially fraudulent applications? What specific services and technologies are involved in this? So this is a very sophisticated platform and analytics process. What we do is we consolidate all the information and the applications from all the member banks, and everybody contributes the data. And we go through the process of checking among those banks, among those applications, as well as our database to identify real-time any discrepancy. So for example, if we identify that somebody has applied with a different sorts of information, they put a different income, or they have different personal information to the one that we have identified in our databases or in any member of the consortium, then we can immediately flag it real time and provide the information to the bank to do further analysis of that application in particular. In addition to this, we have added very importantly, we have added machine learning to identify patterns over these years and over these 7 million applications, to identify patterns that might flag any suspicious behavior. With the rise of online fraud and the acceleration of digital transactions due to pandemic, what challenges and risks have emerged in the Malaysian banking sector? And how has this affected the need for fraud detection system like CTOS IDGuard? So everybody is in the process of doing online applications, online credit requests, and it's just a natural evolution of the industry. And at CTOS, we want to empower both the banks and the credit providers as well as the users to be able to connect in a safe environment. And so this is a very important tool that we have put together. It's part of a comprehensive solution of fraud prevention technologies. We provide eKYC solutions to over 100 banking and non-banking institutions. So we do the assessment of identity, facial as well as IC, and other knowledge-based validations, as well as multi-face ID and digital footprint. So we combine all these to prevent the emergence of fraud. It is very possible for fraudsters to steal identities or to create fraud rings, and therefore affecting both the consumers as well as the financial institutions. So what we're trying to do here is to create transparency and provide a better environment, a safer environment for everybody to go and get credit online. Could you elaborate on the improvements that CTOS IDGuard has recently rolled out, including enhanced fraud detection, improved efficiency in fraud investigation, and even the integration of machine learning models? How do these improvements benefit the digital finance sector and economy especially? So a couple of very interesting things. After 3 years and after 7 million applications that we have scanned real time, the depth of information that we have been able to capture, and every time we identify fraud and it is confirmed, we're able to feed this to the machine learning algorithm, which we have improved recently with better predictive capabilities. This increases the identification of any suspicious activity, as well as better accurately identify those cases that might be a mistake as opposed to those that are fraud. So the machine learning process is being constantly updated to improve the accuracy based on huge databases, as well as improved capabilities that we're providing to the member banks in a better user interface and better tools to identify those frauds very quickly. And one more, how CTOS IDGuard even plan to adapt to evolving fraud patterns and new challenges in the digital finance landscape? We know that digital is fast moving. And what are the ongoing efforts to enhance fraud detection and operational efficiency? So a couple of things. It's very important to keep at the forefront of the fraud because online applications on credit is just going to continue.
as more banks and more financial institutions offer this, and the appetite for consumers to continue to onboard. So in addition to strengthening our platforms for the prevention and detection of any fraudulent activity, as I mentioned, improving our algorithms in machine learning, increasing the databases that we have and checking those databases to facilitate the identification of fraud. We are providing also a lot of additional tools like financial education to our large database of customers. We currently have more than 3 million people registered in our CTOS systems to help them prevent and identify fraud cases. So we're continuously educating consumers as well as providing tools to the banks facilitating this online activity. Can you share some of the specific case studies or examples of how IDGuard has successfully identified and prevented fraudulent application, thereby safeguarding the banking industry and consumers? Yeah, so I can't provide, specific examples of customers, but I can give you some idea of what are the types of things that we identify, right? So the first one is identifying any particular cases of tampering with information, that personal information, like you apply with a different income in one particular application as compared to others. And so we are able to identify that it doesn't match, right? It doesn't match our records, or it doesn't match other applications that have been provided in other institutions. So that's a first case. The second case, very typical, is that given that this is real time, we can identify customers that have been applying in parallel in different institutions, trying to surpass their capacity of loans. The other case that is very typical is identity fraud, where we can identify that somebody has been using the same information with different profiles. So they might have the IC with a different face, or they might have different information, and basically they have stolen or created a fake profile. So these are some of the examples of things that we can detect real time in these applications. All right, as you mentioned, it's definitely important to identify all the issues that needs to be addressed so we can create a better and safe future, especially talking about the digital and the trend that must be addressed in the future. Definitely, I want to thank you very much to our guest today, Eric Hamburger, the Group CEO of CTOS Digital. Thank you. And we'll be taking a short break. Niaga, we will be right back. Dahagakan bola sepak. Dahagakan aksi. Dahagakan kemenangan. Masih dahaga? It's him. You're the god of mischief. Always will be. 네 비밀을 지켜주기 위해 내 비밀도 얘기해줄게. Apa sahaja yang anda inginkan, hanya satu klik. Bila-bila masa, di mana jua. Switch ke Astro baru sekarang. Di mana kes gangguan seksual dalam talian semakin meningkat. Pusat Pendidikan Awak Kanak-kanak ini perlu memainkan peranan penting untuk menerapkan penghayatan Hari Malaysia. Kira-kira 20% rakyat di negara ini menghidap atopic dermatitis. Atopic eczema ialah satu jenis eczema yang ada faktor genetik dalamnya. Yang eczema-eczema lain tu tak ada faktor genetik. Roti canai kegemaran rakyat Malaysia dinobatkan sebagai roti terbaik di dunia. So you're saying you went back in time? Bruce, I can fix things. You could also destroy everything. It's my face. I completely broke the universe. And now there's no one to defend us. If I can't get back,
there might not be a future. The Flash and Justice League, 2 movie collection untuk satu harga istimewa. Sewa dan stream on demand atau sila ke saluran 480. Asking the tough questions is what we do every day here on Astro AWANI. Catch me every weeknights at 10:30 p.m. across all AWANI platforms. Bertemu kembali. Seperti biasa, kami akan kongsikan perkembangan terkini mengenai ringgit Bursa Malaysia, termasuk juga dengan bagaimanakah pasaran tempatan ataupun pasaran serantau yang perlu kita ketahui ketika ini. Dan kalau boleh saya kongsikan setakat iaitu 20 September, bagaimanakah prestasi ringgit kita pada kali ini, yang di mana saya berkongsi daripada tradeeconomics.com di sini. Prestasi ringgit kita pada pagi ini setakat jam 9.55 pagi berada pada 4.692. Ini adalah ringgit kita setakat pembukaan pada pagi ini. Dan kalau kita nak lihat reflect kembali dalam masa seminggu bagaimanakah prestasi ringgit kita, kita lihat dalam prestasi ringgit kita tidak begitu baik. Ia dilihat sebagai prestasi menyusut. Apabila kita lihat trend ataupun peningkatan terhadap graf ini, bermakna nilai ringgit kita menyusut ataupun lemah. Di sini kalau kita teliti daripada lebih kurang 13-14 September, prestasi ringgit kita sudah mula meningkat daripada 4.67 sehinggalah ketika ini pada 4.69. Dan ini adalah prestasi ringgit yang dapat kita saksikan setakat jam 9.56 pagi. Dan saya akan teruskan dengan prestasi Bursa Malaysia yang kita dapat saksikan pada pagi ini setakat jam 9.40 pagi, iaitu 20 September. Bursa Malaysia berada pada 1452.661, negatif 0.36%, sebanyak penurunan sebanyak negatif 5.21%. Dan ini adalah kita boleh cakap prestasi ringgit, prestasi Bursa Malaysia yang kita dapat saksikan setakat jam 9.41 yang berada pada paras 1452.29. Dan kita sudah sentuh pada ringgit dan juga Bursa Malaysia. Bagaimana prestasi ataupun trend S&P 500, iaitu prestasi Amerika Syarikat, iaitu mengikut yang kita dapat saksikan di sini Standard & Poor 500 Index S&P 500 yang dikategorikan mengikut sektor dan industri, dan setiap kotak ini mewakili dia punya size market cap dia. Dan kita akan mulakan antara yang tertinggi untuk kita bercakap mengenai prestasi US di sini. Kalau boleh saya kongsikan, izinkan saya berbahasa Inggeris untuk kita kongsikan prestasi US market pada hari ini. Wall Street lost ground on Tuesday with risk-off sentiment weighed in as the US Federal Reserve convened for its much-anticipated two-day monetary policy meeting. All three indexes ended the session lower in a broad sell-off ahead of the Fed's interest rate announcement on Wednesday, which is expected to culminate in a decision to leave key interest rates unchanged. The Dow Jones fell 106.57 points to 34,517.73, and S&P 500 lost 9.58 points to 4,443.95, and the Nasdaq dropped 32.05 points to 13,678.19. And among the 11 major sectors of the S&P 500, 9 ended the session red, with energy and consumer discretion suffering the largest percentage of declines. And let's see, as of this morning, the US market, we start with the largest sector within the S&P 500, with Microsoft is down by negative 0.13%. But the opposite we can say for Oracle is up 0.40% for Oracle Corporation, and other industry of technology, as we call it, Adobe Incorporation, as of this morning is up by 1.74%. And for semiconductor, we can see a red seas among here. We are going to start with Nvidia Corporation with down negative 1.01% as of this morning, followed by other sector. We can touch on the Broadcom Incorporation is down negative 0.09%. And talking about the Apple, as of this morning is up by 0.62%. And we can follow by the Apple software apps information also with the Salesforce Incorporation is 0.33%. As we can see, this is all the data
S&P 500 market that we can see as of this morning. And we're going to start with for the Oracle previously, as I mentioned, is up for 0.50 in an interview with CNBC. James Kramer, Oracle CEO Safra Katz, expounded on the enterprise software company's cloud businesses and noted that the company is booking billion-dollar deals. Oracle saw its stock fall 12%, its steepest drop since 2002. After it reported first quarter earnings last week and gave weaker than expected guidance for its second quarter, the company recently announced it would be putting its database services on its cloud infrastructure inside data centers of Microsoft's cloud's unit. Azure has explained that Oracle spent much of last year setting up the basic of its cloud businesses, and it's now starting to fill data centers with software that she said is newer and more effective than the competition. And we can see that Adobe last week, Adobe expanded its Firefly AI platform beyond beta to make it generally available across Adobe Creative Cloud and Experience Clouds. We can see that the new features in Photoshop and Illustrator will let people use AI to recolor photos, add or remove images and other tasks. Meanwhile, other programs like Premiere Pro and After Effects will support new AI power. Along with the content flow, Firefly's generated content to show when images are created or edited with AI. So as for now, we can see that is the content. For the one that we can see is NVIDIA. This is the communication service. Google Alphabet is down negative 0.09%. But for Meta is up 0.83% as of this morning. And for Amazon, we can see that Amazon.com Incorporation for this morning is down by negative 1.68%, and Tesla is up 0.46% as of this morning. And even for the energy sector, we can see that Exxon Mobil Corporation is down this morning by negative 0.26%. Followed by this one, we can see, we're going to scroll down a bit to see this one. Chevron Corporation is negative 0.01%. We can see this is the latest regional trend and markets performance that we can share with you for now. And for more updates, we can say for Apple is Apple's new iPhone 15 series has been warmly received in China, with consumers rushing up the latest iteration of the US tech giant's iconic handset via a variety of sales channels, staunching those voices that said Apple may struggle amid new competition from Huawei Technologies and a partial government ban. Within the first 10 minutes of Apple's commencement of iPhone 15 pre-orders, the California-based firm official mainland China website crashed amid high demand. Pre-order flow at Apple stores on e-commerce sites such as Alibaba's, Paul and JD.com has also been heavy. Alibaba owns the South China Morning Post, the first batch of iPhone 15 Pro and Pro Max handsets available for pre-order on the official Apple store on Tmall were snatched up in less than a minute after orders started being taken at 8 p.m. last Friday. And for Amazon today, Amazon announced it would hire 250,000 people this holiday season across full-time, seasonal and part-time roles, including 30,000 in the state of California. In addition, Amazon will raise its hourly wages to those workers between $17 and $28 per hour, compared with an average of $90 per hour last year. The 250 figure was 67% higher than last year, when it hired 150,000 workers for the holiday season. The company also announced it would invest $1.3 billion in pay increase for fulfillment and transportation workers this year. And then you can see that oil and gas was red, which oil prices rose up 10 months high on Tuesday before easing as investors took profits following 3 sessions of gains that follow extended production cuts from Saudi Arabia and Russia. And even global benchmark Brent crude futures settled 9 cents lower at $94.34 a barrel. Earlier, it hit a session peak of $95.56 a barrel, their highest since November. U.S. West Texas Intermediate crude futures dropped 28 cents to $91.20 after earlier reaching $93.74 a barrel, and also the highest since November.
Usahawan tempatan perlu lebih kreatif dalam menginovasi perniagaan mereka untuk lebih unik dan menonjol. Pendekatan itu diambil Zaidun Mustafa yang menyuntik suasana klasik dengan menyajikan tetamu dengan pameran barangan antik di restorannya yang beroperasi di Johor Jaya, Johor Bahru. Jelas usahawan berusia 60 tahun itu, dia menanam minat untuk mengumpul barangan antik sejak di bangku sekolah rendah. Katanya, lambakan barangan antik di rumah memaksanya meletakkan sebilangan koleksi bersejarah tersebut di kedai kopi Batu 5 yang diusahakannya untuk tatapan pelanggan. Nombor satunya, diri saya sendiri memang minat dalam barang-barang sejak lepas sekolah, dalam sekolah masih minat dalam barang. Jadi, maknanya kita ni nak jadi dapatkan satu impian juga kan. Bila barang dah ada banyak ini, masa tu dekat rumah lah. Jadi bila dapat kedai ini, barang-barang di rumah tu kita bawa tu. Salah satunya untuk menarik minat benda-benda yang tak pernah orang nampak lagi kan. Kata ujung pun ada kan. Jadi itulah dia kita bawa ke kedai. Jadi sebagai satu tarikan lah. Bapa kepada 4 anak itu menjelaskan usaha yang dititipkan terhadap restoran yang berusia 10 tahun itu membuahkan hasil apabila rata-rata pelanggan tertarik untuk melihat barangan antik di kedai berkenaan. Dia juga menerima kunjungan pelancong dari Indonesia dan Singapura yang datang semata-mata untuk mengamati sendiri dekorasi nostalgia itu. Malah usahawan itu turut pernah menolak tawaran sehingga RM10,000 daripada seorang pengunjung Singapura yang berhasrat untuk membeli sebuah cermin lama hasil peninggalan zaman penjajahan British yang dimilikinya. Tambah Zaidun, penerimaan baik restorannya turut dibantu dengan penggunaan media sosial yang dimanfaatkan untuk pemasaran secara dalam talian. Sosial media tu memang bagus. Jadi bila kita masuk dalam beberapa blog sekali pula ya, bila masuk tu, dia tarikan tu memang ada. Setiap hari orang tengok kan. Setiap hari orang tengok. Jadi bila pandang je kita punya mesti dia follow. Bila follow, alhamdulillah kan daripada situ kita boleh yang jauh-jauh akan datang, bila free datang. Jadi kita punya customer kita, pelanggan kita tu memang tak ni lah, sentiasa setiap hari ada yang bertukar gitu. Itulah kelebihannya, bagusnya lah. Restoran kedai kopi Batu 5 itu diusahakan sepenuhnya keluarga Zaidun, melibatkan dia dan isteri sebagai tukang masak, manakala anak-anak yang lain turut bantu menguruskan kedai. Expo China ASEAN ke-20 di Nanning, China menyaksikan 107 syarikat Malaysia menyertai expo tersebut di bawah Pustaka Malaysia dikoordinasikan oleh Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia (MATRED). Antara industri yang dipromosikan Malaysia di expo tersebut termasuk perkhidmatan, makanan dan minuman, kesihatan dan kesejahteraan gaya hidup dan produk hijau. Dan sebelum kami mengakhiri sesi bersama saya di Niaga AWANI, Nina Rozman, mari kita ikuti temu bual bersama wartawan Astro Firdaus Azil yang menyikap bagaimana MATRED berperanan memacu PMKS ke peringkat global. Silakan. Baik, terima kasih. Rakan, mungkin saya boleh berkongsikan bahawa saya masih berada di Nanning, China untuk mengikuti perjalanan China ASEAN Expo. Ada yang menyebut Car Expo, ada yang menyebut Chai Expo, tetapi apa pun ini adalah expo yang menghimpunkan SME terbesar di seluruh ASEAN, khususnya dari Malaysia. Tetapi kalau boleh saya juga nak menyebut tentang bagaimana petikan ucapan daripada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mengatakan expo sebegini perlu dijadikan pemangkin untuk SME di Malaysia untuk bergerak mungkin lebih daripada rantau ASEAN, mungkin ke peringkat global dan sebagainya. Tetapi itu semua mungkin sukar dilakukan sekiranya tidak ada agensi yang bertanggungjawab memacu, membawa SME ini. Antaranya sudah pasti yang paling penting ialah MATRED. Jadi bersama dengan saya cukup berbesar hati. Terima kasih kerana bersama Astro AWANI. Ini adalah Puan Syarimatun Mat Saleh yang merupakan Deputy Chief Executive Officer ataupun penolong ketua pegawai operasi MATRED, lebih mesra dikenali sebagai Puan Syari. Terima kasih banyak Puan Syari bersama Astro AWANI. Pertamanya Puan, saya dah berada di sini sejak daripada Ahad. Saya tengok pavilion Malaysia ni antara yang sering menerima kunjungan khususnya daripada masyarakat China, yang mana kita tahu Nanning saja ada penduduk dia ada 7.5 juta. Kalau keseluruhan Guangxi ada sekitar 15 juta kalau tak salah saya. MATRED, bagaimana MATRED setiap tahun, saban tahun mengikuti perjalanan membawa PKS bagaimana tahun ini? Okey.
Pertamanya, terima kasih Astro AWANI kerana menjemput saya untuk berceritakan sikit tentang penglibatan matrik di China ASEAN Expo K-Expo. So ini adalah tahun ke-20 K-Expo ditubuhkan dan kami juga telah melibatkan diri bersama-sama BMKS sejak 20 tahun dulu di K-Expo ini, pameran China ASEAN Expo di Nanning, China. So kita sememangnya memang sangat teruja untuk membantu semua PMKS untuk bergerak ke pesada dunia sebab seperti yang kita sedia maklum, market kita atau pasaran kita di Malaysia terlalu kecil, ada 33 juta penduduk sahaja. Dan sebenarnya masyarakat di China memang sangat mengutamakan produk-produk import sebab pada anggapan mereka produk import adalah lebih berkualiti daripada produk tempatan. Jadi sebab itu kami bawakan pada hari ini 107 syarikat SMEs dalam pameran China ASEAN. Bagaimana Matrik melihat pemilihan PKS, PMKS ini sebelum masih masa okey mereka yang ini ada potensi, yang ini tak ada potensi. Tetapi sudah pasti dan juga kalau boleh saya nak tanyakan FNB agak menerima sambutan hangat. Kenapa FNB ambil itu? Okey. Kita boleh lihat, saya akan ceritakan sikit dengan perjalanan seorang pengeksport, seorang SME yang baru berjinak-jinak dengan eksport, apa yang mereka perlu tahu dan bagaimana Matrik membantu mereka. Kalau kita lihat kat belakang ni, kita bermula dengan sama ada syarikat itu telah mengeksport atau sudahkah dia bersedia untuk ekspor. Apa yang dia perlu lakukan, dia perlu jalani our export readiness assessment tool supaya mereka akan tahu di mana gap ataupun kekurangan mereka. Dan kami sediakan training, export advisory training yang mana kami jalankan even semasa pandemik ya, kita jalankan secara virtual, secara maya. Dan kemudian kami ada juga Matrik customized program sebab ini kita mahu menggerakkan terutamanya PMKS, Bumi Putra, wanita dan belia untuk turut sama melibatkan diri dalam arena ekspor. Kemudian bila nak mengekspor ni perlu ada ilmu, perlu ada market intel. Jadi bagaimana kita dapat market intel tu? Kita ada 49 pejabat di luar negara. Mereka semua akan memberi khidmat nasihat secara data-data kepentingan pasaran dan apa challenges, apa regulation yang diperlukan sebelum masuk ke pasaran tersebut. Kita juga bekerjasama dengan banyak agensi. Sebagai contoh, kita ada SME Bank, kita ada selepas SME itu membesar, kita juga ada program yang kita panggil Mid-Tier Companies Development Program, syarikat pertengahan. Ini adalah SME yang telah besar sehingga 50 juta annual sales turnover. Dan memang ada yang kita bantu sejak, sebab Matrik dah 30 tahun. 30 tahun dulu dia adalah SME, baru mulai ekspor. Kemudian dia jadi mid-tier dan ada yang dah become large companies. Contoh like Top Glove, all those big companies, semuanya mula-mula berdaftar dengan Matrik sebagai Matrik member. Dan kemudian kita bawa dia akses ke market melalui program-program promosi seperti ini. Seperti di China ASEAN Expo, seperti di Dubai, seperti MIHAS. Kita baru je habis bicara MIHAS, Malaysia International Halal Showcase di Malaysia. Expo perdagangan terbesar halal di dunia. Kemudian dia boleh dapat financial assistance sebab kita sedia maklum bila nak pergi luar negara ada kos tambang kapal terbang, ada kos accommodation, ada kos pendaftaran untuk setiap pameran tu ada kos dia. Jadi sebahagian daripada kos tersebut boleh diklaim, boleh dituntut balik melalui MDG, Market Development Grant. Dan kalau syarikat tu betul-betul mikro ya, kadang-kadang dia tak berupaya untuk mengeksport satu kontena. Tapi dia boleh mengeksport dalam jumlah yang kecil. Cara pertama melalui e-trade, e-commerce. Ini boleh berdagang contohnya on Alibaba platform, kita ada mana-mana platform lah, Amazon, the whole world. Maknanya terbuka peluang tu untuk SME. Dan dengan cara itu kita juga selain daripada produk, kita juga promote services export fund. So selain daripada produk-produk makanan seperti yang tuan sebutkan tadi, kita juga promote services
seperti education, seperti ICT, oil and gas, banyak lagi. So diorang juga boleh claim bawah Services Export Fund. Kemudian bila dah melibatkan diri dalam program-program promosi, dah ada ilmu semua tu, dah dapat grant, di event macam ni lah dia dapat export sales, dan kita boleh, dan kemudian terus menjadi export champion satu hari nanti. Itulah impian kami bagi semua PMKS. Jadi sekarang ni banyak dah PMS kita yang berjaya mencapai status ni? Okey, saya nak ceritakan yang syarikat yang berdaftar dengan matrik ada hampir 12,000 dan 96% daripada mereka adalah SMEs. Our champions are mostly from the mid-tier size companies. Okay. So yang mid-tier ni sangat kecil, about 2% sahaja daripada SME. So kita encourage, sebab itu daftarlah dengan matrik, because bila you daftar, you dapat market intelligence, you dapat ilmu from training, you dapat all the financial assistance. So organisasi kami, I'm proud to share lah, saya berbangga nak ceritakan, kami mendapat pengiktirafan daripada International Trade Center. Maknanya semua agensi promosi ekspor di dunia ni, kita telah menang the first prize, dinobatkan Johan bagi best use of technology. Sebab pada tahun 2021 kita adakan MIHAS secara maya sepenuhnya. So dia acknowledge that semasa pandemik tu, semasa tahun tu, kita lah satu-satunya agensi yang telah berjaya membawa PMKS kita ke pasaran dunia melalui platform digital. So kita telah mengalahkan even trade promotion organisation daripada Canada, daripada Austria. Kita sedia maklum ini adalah negara maju, dan kita menang tempat pertama for best use of technology. So sebab itu kita galakkan, even macam kalau skill tu masih kecil, tapi you dah boleh mengeksport secara maya di atas talian seperti platform Alibaba, Amazon dan sebagainya lah yang saya ceritakan. Jadi ledakan teknologi itu membolehkan proses pendigitalan itu berlaku. Malah matrik sendiri, saya tengok ada website dia, ada Facebook dia, ada X dia yang dahulu dikenal sebagai Twitter, YouTube, LinkedIn dan juga Instagram. Jadi kita faham bahawa matrik ini memang tak boleh nak dipertikaikan lagi lah dia punya kebolehan dia, dapat award dan sebagainya, bagaimana peranan dia memacu, tetapi masih ada yang tercapai. Sebagai contoh, mid-tier ni baru 2%. Tetapi saya nak bercerita tentang China Expo ataupun Expo di sini. Kita memula lebih agresif menjadikan China ini sebagai rakan dagang dan sebagai 14 tahun berturut-turut di antara rakan dagang terbesar. Bagaimana Matrik melihat Expo seperti China Expo ini, terutama dalam konteks rantau Asia? Okey, sebab di Car Expo, di Car Expo, dia boleh ada yang sebut C Expo, Car Expo, sama je. Okey, it's okay. Even masyarakat sini pun kadang-kadang sebut C Expo, kadang-kadang sebut Car Expo. Okay. So di Car Expo ni kami dah bermula penglibatan kami sejak 2004. So tahun ni adalah tahun ke-20, memang kita ambil bahagian daripada awal. Bukan sahaja masyarakat di China, semua 10 negara-negara ASEAN diberikan peluang untuk membawa PMKS mereka, syarikat-syarikat mereka. Jadi selain daripada berurusan dengan syarikat China yang kita sudah sedia maklum berapa banyak yang demand daripada mereka, terdapat juga peluang untuk syarikat Malaysia ni berdagang dengan 9 negara ASEAN yang lain. Jadi itu adalah satu peluang yang kami kira sangat sangat besar lah peluang dia, yang mana dengan bimbingan Matrik. Jadi kita even dah guide, kita dah guide bagaimana nak masuk negara pasaran yang luas seperti ini, apa guidelines dia. So kita pun boleh nampak pada tahun pertama kita participate dalam Car Expo 2004, hasil jualan adalah 61 juta. Okey, itu 2004. 2004. 61 juta. Kemudian pada tahun lepas, hasil jualan kita mencecah 750 juta. Daripada 64 juta dalam tempoh 19-20 tahun,
750 juta. Itu pun sebab kalau tak pasal PKP, recovering dia lagi cepat. Kita rasa lebih tinggi. Dan macam kalau untuk makluman semua pendengar dan penonton, kita bekerjasama even dengan KOL because di China ni dia sangat technology savvy, dia suka e-commerce, dia suka online, dia suka streaming. So kita bawa the best KOL. Apa tu KOL? Key opinion leader, influencer. Okay. Kalau di Malaysia kita panggil influencer. So influencer ni kalau dia promote produk tu, dia punya followers akan beli memang macam melonjak lah. Saya bagi contoh, Julis, salah satu syarikat memula SME di Melaka. Kemudian dia telah menjadi syarikat media. Kami boleh anggap dia sebagai salah satu champion. Okey, media ni adalah antara 50 juta ke 500 juta. Ya, dia punya sales turnover. So, syarikat Julis tu semasa Singles Day, dia menjual berapa biskut dia dan dia dapat 6 juta dalam satu hari. Belum habis hari tu pun dia dah dapat jualan secara atas talian melalui platform di lokal lah. Dia dah dapat cecah dalam satu hari sales 6 juta. Bayangkan kalau 365 hari. So dan dia bermulanya dengan penglibatan di Expo sehingga dia ada pejabat sendiri, ada distributor yang sangat meluas. Itu satu contoh. So kalau syarikat seperti itu boleh jadi daripada PMKS yang kecil dan hingga menjadi global champion melalui program mid-tier kita lonjakkan lagi melalui program mid-tier tu dia dapat pelbagai dorongan dan maklumat yang boleh apa strategi dia seterusnya. Mungkin dia boleh jadi listed dan sebagainya lah. So itu antara contoh-contoh. Satu lagi saya nak kongsi mengenai Henan. Dia mengeksport durian. Baru ni dia punya pengusaha dapat gelaran Dato'. Dan Henan ni mengeksport durian based product lah daripada Musang King dan dia telah berjaya ke pesada dunia. Matrix juga berkolaborasi dengan salah satu bank yang terbesar di China, CCB, China Construction Bank, di mana mereka ni ada database of syarikat-syarikat pembeli. So kita berkolaborasi dengan dia. So CCB bantu kita untuk buat B2B meeting, business to business matchmaking, padanan perniagaan atas talian. Dan dia juga sekarang ni sedang usahakan untuk membolehkan QR Pay between bank CCB dengan Bank Malaysia supaya importers dan exporters tu boleh mudah buat transaction. Even saya percaya satu hari nanti even B2C pun, business to consumer. So itu memang satu peluang yang sangat baik. Okey, saya nak bercakap sikit tentang ekonomi madani. Yang mana ini adalah gagasan yang dikenalkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Rahman. Antara terasnya ialah memperkasa sektor PMKS. Yang kerana kita tahu PKS itu menyumbang kepada sekitar 38% keluaran dalam negara kasar. Bagi saya itu agak besar. Tetapi sudah pasti sebagai enjin pertumbuhan ekonomi, Matrix sebagai antara agensi penyeraju, mungkin Matrix ada lagi cara-cara untuk mungkin mempertingkatkan lagi, memperkukuhkan lagi daya usaha. Salah satu program kita, sebab itu di Matrix ada bahagian yang dipanggil bahagian pembangunan pengeksport. Bahagian ini memang tertumpu untuk memperkasakan syarikat PMKS sebab kita sedar mungkin ada banyak syarikat di luar sana tapi mereka masih lagi baru sahaja berniaga di pasaran domestik. Jadi untuk kita lonjakkan mereka untuk ke pasaran dunia, ke pasaran antarabangsa, kita perlu banyak bimbingan, kita perlu tengok beberapa segmen dalam PMKS, contohnya seperti yang saya ceritakan, Bumi Putra, Wanita, Belia. Ini adalah segmen yang kami perlu perkasakan supaya mereka menjadi lebih kompetitif di pasaran dunia lah. Okey. Tetapi saya nak narrow down sedikit. Saya lihat bila saya pusing-pusing kat chatbot ni, orang kata 70 to 80% adalah F&B. Okay. Adakah memang itu, orang kata adakah sebab ia adalah
senang, friendly, consumer friendly sebab orang makan, minum semua kan. Bagaimana pula dengan sektor-sektor lain? Okey. Sektor F&B memang sangat penting untuk Car Expo sebab dia banyak tertumpu kepada segmen FMCG, fast moving consumer goods. Jadi dia punya fokus adalah lebih tertumpu lah kepada produk-produk F&B dan juga skincare, pharmaceutical. Sebenarnya our main export to China bukan makanan ya. Ekspor utama kita yang paling tinggi adalah sektor electrical electronics, yang mana ada juga dalam rantaian bekalan tersebut ada PMKS yang terlibat, tetapi mungkin bilangannya tak sebesar syarikat yang terlibat dalam produk makanan. So kita yang macam kedua adalah LNG, chemicals and chemical product. Kita ada banyak minyak dan sumber asli yang kita boleh ekspor, dan juga palm oil. Palm oil bagi minyak sawit, palm oil based product. Dia bukan saja minyak yang dimakan. Palm oil ni adalah ingredient atau bahan yang digunakan untuk buat sabun, buat deterjen, semua dan banyak kegunaan industri ya. So bagi produk sawit, China adalah pasaran kedua terbesar mereka selain daripada India. Dan kami rasa macam contohnya mereka banyak tekanan daripada negara maju seperti Europe yang mengenakan pelbagai sekatan atau kempen anti sawit. Jadi saya bercakap dengan pihak MPOB, mereka nak besarkan lagi demand daripada China, dan kita differentiate ourselves. Kita bukan sahaja pengeluar sawit, bukan sebab dia murah, tapi sebab dia premium, berkualiti, dan juga dia mendukung apa yang kita panggil SDG, Sustainability Development Goals, yang mana pihak UN ada 17 agenda bawah SDG, dan salah satunya adalah mengenai contohnya labor, buruh, supaya tak ada isu buruh paksa, supaya tak ada isu mengenai penerbangan pokok secara haram. Jadi sedangkan Malaysia tu kita punya ladang sawit sebahagian besar dan memang ada pensijilan antarabangsa, dan di dalam Malaysia juga ada Malaysian certification, MSPO, Malaysian Sustainable Palm Oil, yang mana pengusaha kecil pun boleh dilesenkan atau didaftarkan supaya untuk membuktikan bahawa mereka ni bukan pengusaha peladang yang secara sembrono lah. Maknanya dia ada proses dan prosedur, ada traceability daripada farm, daripada ladang sehingga ke, kita akan panggil farm to fork, daripada ladang ke meja makan. Maknanya boleh trace dia punya tak ada pencemaran alam sekitar. Bersama saya adalah Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Pegawai Operasi pula bersama saya daripada Puan Sherry yang banyak berkongsi dengan kita, memberi tips kepada SME di luar sana bahawa ada agensi seperti MASIS sebagai contoh, agensi peneraju yang bersedia untuk membawa anda ke peringkat global, ASEAN, global dan sebagainya, tetapi dengan syarat SME itu harus lebih ada berdaya saing, ada aspirasi. Jadi buat masa ini kita berhenti rehat dahulu. Saya akan cuba mencari SME di luar sana yang berpeluang mengikuti Car Expo ini ataupun Car Expo 2023 ini. Kita berehat dahulu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu sekali lagi bersama saya Nazri Kahar dalam agenda Awani malam ini. Dan perkara yang penting diperhatikan sepanjang hari ini iaitu menjelang petang apabila Perdana Menteri hadir ke Parlimen untuk menjawab ataupun menggulung
pembentangan kajian skor penggal RMK ke-12 dan dalam penggulungan tersebut Perdana Menteri juga menyentuh tentang isu yang diperdebatkan, iaitu isu yang dipolitikkan begitu hangat sekali dalam sebulan dua ini, iaitu kes berkaitan dengan Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi yang dilepaskan tanpa dibebaskan ataupun DNAA kepada semua 47 pertuduhan yang dihadapi oleh beliau. Jadi untuk melihat perkara ini, dua ahli panel saya sudah pun bersedia, Datuk Seri Jahabuddin di talian sekarang dan juga Profesor Dr. Wong Ching Huat pun sudah pun bersedia. Assalamualaikum Datuk Seri, apa khabar? Waalaikumsalam, alhamdulillah sihat. Haji Nazri apa khabar? Alhamdulillah. Prof, apa khabar Prof? Khabar baik, terima kasih kerana pengundang saya. Ya, sedikit mungkin Prof nak komen. Walaupun berlaku sedikit kekecohan di Parlimen di mana pembangkang keluar beramai-ramai tidak berpuas hati dengan kenyataan yang diberikan oleh Perdana Menteri ketika menyentuh isu DNAA timbalan Perdana Menteri yang pertama Datuk Seri Zaid Hamidi, tetapi pada pandangan Prof Dr. Wong Ching Huat, adakah perkara yang